Ni nak kata tie loop, tak apa nak tie loop lah kan. So dah tukar radiator. Ni dah pakai axle rim. Cuma owner aku suruh masuk pump lah. Masuk pump belum lagi lah kan. Banyak barang yang nak kena tukar je. Silver ZX. Sebenarnya semua motor kita layan ni. Dah masuk layer yang pertama, baru pertama. Ni satu layer lagi. Lihat dulu. Ni dah elak dulu kan. Habis batang rokok baru kita masuk layer yang kedua. Okay. So inilah kepala. Tanam sekali stiker. Nampak? Sekarang kita baru siap spray untuk bahagian hitam. Ala-ala ori sikit. Ni untuk offset silver. Silver semalam yang aku repaint, yang aku dah clear. Kita siap. Tinggal bahagian depan ni je. Ada sesetengah yang painter yang mana buat, dia pakai spray, dia clear sekali tau. Dia clear sekali. Tapi aku tak nak. Aku tak nak clear sekali sebab aku nak nampak macam benda tu ori lah kan. So aku buat pakai, tengok, dia bukan kilat tau, dia matte tau. Nak kata matte tak matte, dia macam ni tau kali dia. Ni special sikit aku beli pakai spray. Okay. Ni dah siap, dah kering dah ni. Dah kita buka cantik. Siap. Nampak? Okay, dah siap dah. Loving the danger, you set me on fire when I'm by your side. Taking me higher, I'll follow you down if you go down. Now you say you wanna get away, you wanna take me all the way.